mak mentua perfectionist. Sebagai intro, saya baru saja dirikan rumah tangga 3 bulan dan tinggal bersama dengan mentua. Keputusan tinggal bersama ni bukan sebab tak mampu, tapi sebab ayah dengan mak mentua kalau boleh nak anak lelaki mereka tinggal di rumah untuk menemani mereka di usia senja. Kebetulan sebelum kahwin, suami memang tinggal dengan mereka dan suami adalah satu-satunya anak lelaki. Lagi 3 orang lagi kakak dan juga adik perempuan suami dah kahwin dan duduk kat tempat lain. Rumah mereka ni boleh tahan luas jugalah dan hanya ada ayah dan mak mentua. So, masa suami cakap nak stay dengan parents dia, saya cakap saya akan ikutlah keputusan dia. Masa sebelum kahwin, suami dah ada bagi hint sikit-sikit mak dia ni macam mana kan. Tapi mungkin masa sebelum kahwin, suami tengok saya dan mak dia tu boleh get along dengan baik. Tapi tu cerita sebelum kahwin. Jadi bila saya masuk ke rumah ni, saya pun selalulah bantu mak mentua masak. Tapi kita kan kerja sampai rumah dah nak dekat pukul 8 malam dah sebab faktor jarak tempat kerja. Adalah dalam 40 km dari rumah. So makanan balik-balik je dah siap atas meja. Saya hanya tolong kemas dapur kemudian. Ada hari yang kalau mak mentua tak masak, itu hari kerja, saya dan suami akan makan kat luar ataupun saya masak simple-simple bila balik rumah. Contohnya macam masak ayam goreng kicap ke, dengan telur saya goreng, ataupun kadang-kadang masak ramen sebab suami pun suka makan ramen. Masalah saya kat sini, mak mentua saya ni dia ada high expectation. Contoh, kalau saya basuh baju, dia cakap cara saya basuh baju tu salah. Bagi dia, baju kerja, baju pakai hari-hari, telekong solat ataupun kain sarung, towel cadar, baju putih, underwear semua ni kena basuh asing-asing. Different load. Baju putih kena rendam soda dan berus dulu dengan tangan. End up, saya terpaksa basuh baju sampai 6-7 kali seminggu. Saya faham kalau dia perfectionist dan nak yang terbaik. Tapi kita ni dah lah penat bekerja. Satu lagi, setiap kali saya masuk dapur, semua yang saya buat salah. Cara saya masak nasi salah. Tak boleh terus basuh beras dalam perut nasi, nanti scratch. Kena basuh dalam besin asing, basuh sampai beras tu betul-betul jernih air dah 10 minit ni. Baru boleh masak pakai air mineral. Kalau beli ayam ataupun daging, tak boleh beli kat supermarket. Kena beli dekat tempat yang kita kenal je. Sebab tak tahu sembelih macam mana. Ayam dan daging kena rendam dalam gandum 2 jam dulu. Ikan kena basuh dengan garam dan asam dulu. Lesung batu kena balut dengan plastik lepas guna. Pisau lepas guna kena sorok. Pinggan dan bekas kena ikut susunan. Pinggan makan tak boleh guna untuk letak lauk, apatah lagi ayam yang baru dipotong. Bekas letak sayur, letak makanan basah, lain-lain. Kalau lepas makan, makanan dan nasi tu kena salin ke bekas lain sebelum masuk peti sejuk. Dan makanan yang dah terhidang dengan yang masih belum usik dalam kuali kena letak di dua bekas asing walaupun benda yang sama. Kalau lepas makan, bila saya kemas, mesti dia akan berus balik meja makan bagi bersih. Saya ni, sebelum kahwin, elok je terer masak. Lepas kahwin, nak masuk dapur pun fikir banyak kali. Takut rosak pula periuk kuali mak mentua saya ni. Sebab dia nak masak apa-apa, dia kena pakai pan yang lain-lain. End up, untuk elakkan unrequired comment from mak mentua, macam cara tumis salah, cara potong sayur salah, saya akan masak makanan western je supaya dia tak boleh nak komen sangat. Mak mentua saya ni, bagusnya dia dalam apa-apa yang dia buat, dia akan buat yang terbaik. Contohnya macam masak bihun kan. Tapi dia akan make sure dia buat yang terbaik. Bihun tu kena letak udang, sayur, kena ada 3 jenis, toge, kena ada telur hiris, daun bawang, sup, daun sup, lada merah, bawang goreng, semua kena tabur. Dia tak akan masak bihun kosong. Bukan sekadar bihun, apa-apalah masakan dia masak. Contoh macam kalau kari ke, ada asam pedas kan, atau asam pedas, kena letak bendi. Nasi Arab, tak boleh pakai beras biasa, kena beras basmati je. Kalau tak ada, tak boleh. Dan dia tak akan masak satu jenis lauk, at least lauk utama 2-3 hidangan. Tak termasuk sayur, ulam dan buah-buahan yang wajib dihidang. Masalahnya, saya pergi kerja dah macam-macam prosedur nak follow. Balik rumah nak masak pun kena follow macam-macam peraturan lagi. Saya balik rumah nak masak for fun. Kita baru kahwin kan, tengah nak bereksperimen lagi. Dah kena follow high standard regulation macam ni. Jujurnya, saya bukan malas masak. Saya stres. Bila saya gosok baju anak lelaki dia, dia cakap saya gosok gedut. Kena guna starch tu dulu. Baju nak pakai hari Jumaat pun kena gosok. Cara saya lipat spandex salah. Cara saya susun barang salah. Saya ni nak melawan tak berani pula. Kita faham kita duduk rumah orang, masuk dapur orang, kena ikut peraturan orang. So saya end up cakap, baik mak, itu je lah. Tapi baru-baru ni saya jadi emotional breakdown tiba-tiba. Menangis tak ada sebab, sampai suami pun terkejut. Saya nak cerita dekat suami pun, mak dia tak ada buat salah apa pun. Bukannya kena dera.
So tak tahu nak cakap macam mana. Lagipun suami tak suka perempuan suka komplain. Nanti dia akan cakap kita ni fikir negatif dan suruh jangan layan perasaan tu. Lagipun saya perasan suami saya dengan mak dia ni ada persamaan. Cuma mungkin dia lelaki jadi dia tak ketara sangat lah. Tapi ada juga lah yang dia terkomplain. Contohnya tak boleh kumur kat sinki basuh pinggan. Kena kumur dalam bilik air. Sebab itu tempat basuh pinggan. Tak elok kena air liur. Mandi kena berus badan. Tak boleh sabun je. Gosok gigi kena pakai floss and mouthwash. Pakai baju dan tudung kena match. Anehnya, bila saya tegur dia solat hujung waktu, pandai pula dia kecil hati. Ingatkan teguran goes both way. Saya ni membesar tanpa ibu. Umur 12 tahun mak meninggal. Lepas tu masuk asrama, sampai belajar semua tu, duduk rumah sewa dan saya mengaku saya bukan jenis orang yang proper. Asalkan benda tu tak create problem, saya tak follow sangat pun rules, especially dekat rumah where we should feel comfortable. Contohnya, tak basuh ayam dengan gandum ataupun tak nak nasi pakai paip. Rasanya tak mati pun, ya, tak mati keracunan makanan anak dia kalau saya tak masak macam tu. Nak cakap didikan, tak juga sebab saya tengok ada kakak saya yang jenis proper dan ada yang tak. So, mungkin sebab kami diberi kebebasan, kami follow incline nature masing-masing. Entahlah, kadang rasa menyesal pula kahwin. Dulu elok je hidup saya, nak main phone ke, tengok Netflix sampai 3 pagi ke, nak masak pukul berapa ke, nak tapau luar hari-hari, nak bangun tengah hari, nak balik kampung ke, tak ada masalah. Gaji pun alhamdulillah kalau nak beli rumah apartment RM400,000 terlepas je. Tapi suamilah suruh tunggu, nak beli rumah teres, join loan dengan dia katanya. Pokoknya hidup saya okey je sebelum ni kalau tak kahwin pun. Dan saya jadi rindu pada zaman bujang. Tolong saya. Orange bukan nama sebenar.